Hai semua, jom tengok saya kongsi satu resepi kek lapis versi kukus yang dipanggil sebagai belacan lumut cheese. Kek ni ada tiga lapisan dan ia perlu dikukus satu persatu. Jadi saya tunjuk dulu lapisan yang bawah iaitu lapisan belacan. Butter, sebaiknya guna pure butter, kemudian masukkan gula dan kita Pukul sampai dia betul-betul kembang. Eh, warna dia jadi kuning pucat. Kemudian tambahkan 3 biji telur. Pukul lagi. Lepas tu tambahkan 100 gram susu pekat manis. Ok, ini adalah holix. Saya guna sebanyak 100 gram holix. Seterusnya tambahkan 1 sudu teh esen vanila. Ok, ini adalah coklat coin. Kalau nak guna coklat masakan lain pun boleh. Ya, saya guna sebanyak 250 gram dan kita cairkan dalam air fryer saja selama 1 minit. Cairkan jangan lebih dari 1 minit tau nanti coklat ni akan keras dia tak jadi cair. Okey, lepas tu masukkan ke dalam adunan kita tadi. Seterusnya tambahkan 100 gram serbuk coklat. Kalau tak nak guna serbuk coklat, nak guna Milo ataupun Ovaltine pun boleh juga. Lepas tu bolehlah tambahkan 100 gram serikaya. Yang ni saya guna jenama use nak guna jenama lain pun boleh juga tak ada masalah ok akhir sekali tambahkan tepung pau sebanyak 95 gram boleh juga diganti dengan tepung Hong Kong. Ok, pastikan loyang di alas dengan baking paper dan loyang yang saya guna ni adalah 8x8x4. Sebelum kukus, kita tutup dulu loyang dengan aluminium foil. Tujuan dia untuk elakkan air daripada menitis ke atas kek. Untuk lapisan belacan ni kita perlu kukus selama 2 jam atau sehingga masak. Okey, sementara menunggu lapisan yang bawah itu masak, kita buat pula lapisan tengah iaitu lapisan lumut. Okey, mula-mula sekali kita perlukan 90 gram biskut meri. Biskut meri ini kita patah-patahkan, lepas tu masukkan dalam pengisar kering sebab kita nak dapatkan serbuk biskut meri. Ketipikan dulu serbuk biskut meri ni. Okey, kita perlukan 170 gram mentega tulen dan tambahkan 30 gram gula halus dan pukul sampai kembang. Kemudian masukkan sebanyak 3 biji telur ya satu persatu sampai jadi sebati. Seterusnya tambahkan 100 gram susu pekat manis. Kemudian tambahkan 100 gram serikaya ini akan menaikkan rasa lemak dia Kemudian tambahkan 100 gram Kholix Seterusnya Tambahkan serbuk biskut meri Yang kita dah kisar tadi Lepas tu tambahkan dua sudu besar Tepung pau ataupun tepung Hong Kong okay, ini adalah Pandan paste Saya guna brand ini ya Masukkan sebanyak setengah botol Pukul sampai sebati dan bolehlah matikan mixer. Okey, lepas 2 jam bolehlah kita buka pengukus ni dan tengok ha, lapisan bawah dah masak atau belum. Okey, kita cucuk dulu dengan lidi. Okey, kalau basah makn maknanya yang ni belum masak, tambah lagi. Okey, bila dah kering macam ni, ah ha, tu maknanya dah masak kek kita dan bolehlah tuang adunan hijau. Untuk lapisan tengah ni iaitu lapisan lumut, kita perlu kukus selama 1 jam. Okey, sekarang kita buat lapisan yang atas pula iaitu lapisan cheese. Bahan utama lapisan atas adalah krim keju ataupun cheese cream sebanyak 500 gram. Krim cheese ini kita perlu biarkan pada suhu bilik dulu lebih kurang dalam 30 minit sebelum digunakan. Kemudian tambahkan satu sudu teh esen vanila dan 100 gram gula halus. Pukul ketiga-tiga bahan ini sampai jadi sebati dan tambahkan 3 biji telur. Seterusnya masukkan 40 gram tepung pau ataupun tepung Hong Kong. Bila dah semua sebati bolehlah matikan mixer. Okey, lepas 1 jam kita boleh tengoklah kek kita dalam pengukus. Okey, sebelum tuang adunan cheese kita cucuk dulu dengan lidi pastikan kek betul-betul masak. Aa, barulah tuang adunan keju kita. Okey, lepas tu untuk lapisan yang atas sekali, kita perlu kukus selama 1 jam. Bila dah masak je, biarkan kek tu sejuk dan terus simpan dalam peti sejuk dan biarkan selama 12 jam. Lepas 12 jam, barulah keluarkan daripada peti sejuk. Sisip, eh? nampak dia dah merekang macam tu kan. Ha, lepas tu, barulah boleh keluarkan daripada loyang. Tepuk-tepuk sikit loyang ni supaya kek memang renggang sepenuhnya dan sedia dikeluarkan daripada loyang. Okey, lepas tu bolehlah balikkan dengan menggunakan papan. Okey, inilah rupa kek. Untuk dapatkan bahagian tepi kek yang cantik dan licin, bolehlah potong sikit bahagian tepi dia. Dan inilah hasil dia. Ha, nampak cantik kan? Sekian saja perkongsian resipi dari saya. Semoga kita berjumpa lagi dalam video-video yang akan datang. Selamat mencuba. Bye.